Hello, Assalamualaikum my YouTube channel, iaitu Fahan Channel. Okay, hari ni kita nak buat salah satu minyak, yang mana minyak ini diperlukan untuk baby ataupun bawah umur 2 tahun ketika diorang dalam keadaan berkahak ataupun dalam keadaan berbatuk lah. So kita gunakan dua benda saja. Yang pertama, kita gunakan minyak sawi. Minyak sawi iaitu ada jual di kedai, kata selalu jual kat kedai-kedai runcit, di mana kedai tu kedai India yang jual bau-bau wangi untuk orang semayang tu. So itu minyak sawi dengan bawang putih. Kita ambil 3 butir lah. Okay, jom start. Okay, ini adalah 3 butir bawang putih, yang mana kita kena bakarkan dia sampai dia garing lah. Okay, let's go. Kita bakar dia sampai dia masak lah. Yang mana masak ni sekadar dia menaikkan lagi bau dia. Okay, alright. Okay, baik. Ni bawang putih yang kita dah bakar tadi. So kita kena lenyapkan. Okay, baik. Ini minyak biji sawi yang aku dah beli tadi, mustard oil nama dia. So ini dia kata dia dah lama, tapi kalau untuk sapu-sapu boleh lah. Okay, jom kita bubur dalam. Okay, baik. Ni bawang putih tadi yang kita dah bakar. So kita masukkan dia. Dia elok tau untuk budak-budak yang mana batuk berkahak, yang mana kalau kita pergi klinik ataupun hospital, kebiasaannya diorang akan bagi diorang akan cek saja, kan diorang takkan bagi ubat lah. Sebabnya budak-budak ni boleh dapat jangkitan jikanya kita bagi ubat yang terlampau dos atau terlampau tinggi lah dia punya ubat. Boleh dapat penyakit ataupun boleh macam-macam lagi lah. Okay, dah siap. Kita tutup. Kita dah tutup, kita goncang saja. So biarkan dalam ni dah siap. So inilah dia untuk ubat batuk ataupun ubat untuk hilangkan kahak. Okay, selamat mencuba. Okay guys, yang mana yang belum subscribe lagi, tolong subscribe. Okay, tekan button channel. Okay, baik. See you again. Assalamualaikum.